Shah Alam, Jawatankuasa Pengurusan Bencana Negeri JPBN, Johor, Sabah dan Sarawak diminta sentiasa berwaspada akan amaran hujan lebat berterusan yang dikeluarkan Jabatan Meteorologi Malaysia, MET Malaysia. Ketua Pengarah Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA, Dato' Aminuddin Hassim berkata, mereka turut diarah mengambil tindakan awal, membuka Pusat Kawalan Operasi Bencana PKOB hari ini, serta memaklumkan agensi-agensi responder untuk bersiap siaga untuk operasi. Setiap PKOB negeri telah diarahkan untuk mengemukakan laporan kawasan-kawasan yang masih mengalami banjir dan yang telah surut termasuk kawasan yang memasuki fasa pasca bencana dan pemulihan awal. PKOB juga telah memaklumkan kepada pihak Jabatan Pengairan dan Saliran JPS berkenaan keperluan untuk atur gerak PAM bagi operasi mengeluarkan air di kawasan banjir genang. Pihak NADMA telah dan sedang menyelaras bantuan-bantuan logistik yang diperlukan antaranya membawa unit PAM JPS dari Ipoh ke Taman Sri Muda dan Mentaka, katanya dalam sidang media di Taman Sri Muda di sini hari ini. Terdapat tanda-tanda awal berlaku luruan monsun bermula 27 Disember yang berpotensi menyebabkan hujan yang berterusan di Sarawak Barat dan Sabah Timur. Hujan lebat berterusan untuk tempoh beberapa hari boleh mengakibatkan kejadian banjir di kawasan-kawasan berkedudukan rendah dan kawasan kerap banjir, katanya.